Baiklah, Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Pada ketika ini terdapat satu taufan Fanfon yang kini berada di barat Filipina dan ianya bergerak menghala ke barat-barat laut menuju ke negara Vietnam dan ianya semakin menjauhi rantau negara kita. Dan berdasarkan ramalan, tiupan angin dan juga ketinggian ombak di kawasan perairan Laut China Selatan ini akan berubah disebabkan taufan Fanfon ini yang mana ketinggian ombak boleh mencecah 4.5 meter dan juga halaju angin boleh mencapai selaju 40 hingga ke 60 kilometer sejam. Dan justru itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang serta laut bergelora kategori pertama dan juga kedua di kawasan perairan Laut China Selatan, terutamanya di kawasan perairan Condor dan juga Reef Knot, yang mana keadaan ini adalah berbahaya kepada bobok kecil serta sukan dan rekes laut, juga pada aktiviti perkapalan dan juga menangkap ikan. Dan amaran ini bermula pada 27 sehingga ke 29 Disember 2019. Dan pada ketika ini di semenanjung Malaysia, alhamdulillah tiada hujan yang berlaku kecuali keadaan yang agak mendung di negeri Kedah dan juga di Pulau Pinang, begitu juga di pantai barat iaitu di bahagian kawasan pesisiran pantai negeri Selangor. Dan menjelang ke petang nanti, hujan beserta ribut petir di satu dua tempat masih lagi berpotensi untuk berlaku, terutamanya di kawasan pedalaman sehingga ke pantai barat semenanjung Malaysia. Di negeri Sabah, pada ketika ini hujan di satu tempat kini sedang berlaku di bahagian pantai barat dan juga wilayah Persekutuan Labuan. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di bahagian Betung dan juga di bahagian Sarike. Dan keadaan lembap di kedua-dua negeri ini kita jangkakan akan beransur-ansur reda tidak lama lagi. Dan menjelang ke petang nanti, hujan beserta ribut petir boleh berlaku di bahagian pantai barat negeri Sabah, begitu juga di bahagian tengah dan juga pedalaman di negeri Sarawak. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.